Kita ke Kuching bersama Buma Win untuk laporan semasa Sarawak. Silakan Buma. Baik, terima kasih Nur Leila di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam hormat. Kerajaan negeri menerusi Yayasan Sarawak akan memberikan suntikan biasiswa kepada pelajar kaum Kedayan bagi membuat kajian berkaitan sosiologi kaum berkenaan secara menyeluruh sama ada di peringkat sarjana maupun doktor falsafah. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata kajian ilmiah itu akan didokumentkan untuk menjadi bahan bacaan bersama dan dipelajari agar budaya kaum Kedayan tidak pupus ditelan zaman. Yayasan Sarawak akan memberi beasiswa kepada anak Kedayan yang hendak membuat lanjutan pelajaran mereka ke peringkat Masters ataupun PhD dari sudut disiplin sosiologi, khasnya untuk membuat kajian mengenai dengan pembangunan masyarakat Kedayan dari sudut budaya, dari sudut bahasa dan juga dari sudut cara hidup. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam amal Persatuan Kedayan Miri di Miri. Dato' Patinggi Abang Johari mahu persatuan itu menjalinkan kerjasama dengan pakar-pakar ilmiah termasuk mengkaji khazanah biodiversiti yang digunakan kaum Kedayan dalam aspek perubatan sekaligus memberi nilai tambah dari segi sudut perubatan sedia ada. Mengulas mengenai khazanah bersejarah kaum Kedayan yang ditempatkan di Museum London ketika ini, beliau menyerahkannya kepada Kementerian Pelancongan untuk berunding dengan pihak museum berkaitan supaya dapat bertukar artifak bersejarah yang mempunyai kaitan dengan masyarakat Kedayan. Beliau memberitahu pihaknya kini masih menunggu pelan bangunan warisan Kedayan yang terperinci untuk dibangunkan di kawasan Sibuti yang bakal menjadi mercu tanda kaum Kedayan khasnya di kawasan utara Sarawak. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan peruntukan RM100,000 kepada Persatuan Kedayan Miri selain menyampaikan plak penghargaan kepada wakil-wakil Persatuan Kedayan dari Sarawak, Sabah, Labuan dan negara Brunei Darussalam. Rabtai penuh istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak ke-18 yang diadakan hari ini berjalan lancar. Hadir menyaksikan rabtai tersebut ialah Speaker Dewan Undangan Negeri Dato' Amar Muhammad Asfiar Awang Nasar. Mesyuarat pertama bagi penggal ketiga Persidangan DUN Sarawak ke-18 itu akan berlangsung pada 9 hingga 18 Julai ini. Yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Dato' Patinggi Ragat Kuri Taib akan menghadiri istiadat pembukaan berkenaan. Persidangan selama 8 hari itu akan menyaksikan pembentangan 4 rang undang-undang iaitu Rang Undang-Undang Perbekalan Tambahan 2017-2018, Rang Undang-Undang Perbekalan Tambahan 2018-2018, Rang Undang-Undang Kanun Tanah Pindaan 2018 dan Rang Undang-Undang Perlombongan Minyak Pindaan 2018. Satu jam sesi soal-jawab diperuntukkan selama 3 hari bermula Selasa hingga Jumaat manakala perbahasan atas ucapan perasmian yang di-Pertua Negeri juga akan diadakan selama 3 hari bermula Rabu hingga Jumaat. Sementara ucapan penggulungan daripada Menteri dijalankan pada 16 hingga 18 Julai. Mesyuarat pertama bagi penggal ketiga Dewan Undangan Negeri DUN Sarawak ke-18 akan berlangsung bermula Isnin ini di bangunan DUN Petra Jaya Kuching. Persidangan kali ini merupakan yang bersejarah bagi Sarawak selepas berlakunya tsunami politik dalam negara yang menyaksikan Kerajaan Persekutuan diterajui Pakatan Harapan. Bersama wartawan Monica Gerry untuk mengetahui perjalanan mesyuarat yang boleh dikatakan sesuatu yang baru dengan menyaksikan 82 wakil rakyat akan bersidang bagi mengutarakan cadangan pembangunan dan permasalahan di kawasan masing-masing.
Dewan Undangan Negeri Sarawak merupakan dewan perundangan yang tertua di Malaysia yang ditubuhkan oleh Raja Muda Charles Brooke atas arahan Raja James Brooke. Dun Sarawak menempuh tiga zaman penting, iaitu zaman pemerintahan Raja Brooke, zaman koloni British dan zaman kemerdekaan bersama Malaysia. Mengimbau kembali sejarah persidangan DUN, mesyuarat penubuhan pertama sekali diadakan pada 8 September 1867 di Bintulu, Sarawak serta dikenali sebagai Majlis Umum. Manakala mesyuarat kali kedua diadakan pada tahun 1868 di Sibu sebelum ianya diadakan di Astana Negeri pada tahun 1870. Majlis Umum dinamakan semula sebagai Kaunsel Negeri pada tahun 1903. Mesyuarat seterusnya diadakan di bangunan Mahkamah Lama pada 1918, diikuti Dewan Pembangunan Tun Abdul Razak 1973 dan Dun Lama Kuching pada 1976. Pertambahan bilangan ahli Dewan Undangan Negeri ADUN membawa kepada pembinaan bangunan baharu apabila menyaksikan kompleks DUN yang baharu telah dirasmikan pada 27 Julai 2009 untuk mengadakan persidangan DUN dan digunakan sehingga kini. Dewan terus bergerak menempuh arus-arus perubahan. Persidangan DUN ke-18 kali ini menyaksikan kelainan apabila berlakunya peralihan kuasa di peringkat Kerajaan Persekutuan. Kerajaan negeri bukan lagi di bawah naungan Kerajaan Persekutuan, namun telah mengumumkan secara rasmi akan memberi kerjasama penuh terhadap Kerajaan Persekutuan selain inisiatif penubuhan Gabungan Parti Sarawak GPS agar tidak terkesan lagi dengan imej gabungan terdahulu. Persidangan kali ini menyaksikan gabungan 72 ADUN di bawah GPS dan 10 ADUN di bawah Komponen Pakatan Harapan. Kemungkinan ada kerancakannya juga dalam dalam perdebatan di dalam Dewan Undangan Negeri, tapi tidaklah sehingga peringkat yang mana menyebabkan Dewan Undangan Negeri ini menjadi huru-hara. Tidak, saya melihat ini adalah proses kematangan pengubal undang-undang ataupun wakil-wakil rakyat supaya kita dapat melihatnya dalam perspektif yang berlainan. In this political sentiment, I would say that I would expect that the state government will not simply brush away our suggestions and our proposal. Particularly, they have to show their friendliness to the federal government. I mean, this is something very good in terms for the rakyat of Sarawak. This is something very good, and it also create some kind of this political check and balance. Walau bagaimanapun, yang pasti kebajikan dan keperluan rakyat terus menjadi keutamaan bagi memastikan pembangunan negeri selari dengan kesejahteraan rakyat. Tentang hak-hak negeri Sarawak yang dipersetujui apabila kita menandatangani Malaysian Agreement ataupun agreement menubuh Malaysia dalam tahun 1963. Perasaan ramai pemimpin dan rakyat Sarawak bahawa ada segelintir perkara-perkara yang mereka rasa bahawa telah terhakis through the years. Telah terhakis dan mereka mahu perkara ini dikembalikan. Dan saya nampak ada ada kesepahaman perkara ini sama ada di peringkat GPS, Gabungan Parti Sarawak, ataupun mereka yang dikatakan sebagai menganggotai Pakatan Harapan di Sarawak, iaitu daripada Parti PKR, DAP dan juga Amanah. After the election, it's nothing about politics. After the election, it's nothing about political confrontation. It's all about how we bring good policy to the people. Walau apapun kiblat politik yang digelar yang berhormat, usaha membawa negeri ini ke tahap lebih tinggi perlu dilaksanakan bersama demi kesejahteraan hidup rakyat. Laporan Monica Gerry bersama juru kamera Charles Bronson Gunong untuk RTM. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan.